Hello, Assalamualaikum kawan-kawan. Petang ni dah pukul berapa dah ni? Dekat pukul 8 bang kali. Saya baru selesai ambil mini film untuk tuan-tuan tengok, dan kita kena bangga bahawa tempat kita memang cantik. Supaya orang boleh datang menyaksikan keindahan negara kita, dan harap-harap ekonomi di tempat ni boleh membangun. Banyak orang tak tahu bahawa tempat kita cantik, tuan-tuan. Assalamualaikum, tuan-tuan. Saya nak balik dah, 5 hari ni. Nak kena pergi sembahyang. Assalamualaikum. Hello, how are you, Linda? You must see my mini film. I hope you happy. I know you alone there. I try to make people happy. I sacrifice for it on my own blood and sweat for our human being. Peace for all.